Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Klan Adun Sekinchan telah jual titah Sultan tetapi titah Sultan itu diyakini tidak wujud Fuhh skandal yang cukup besar pada ketika ini tuan-tuan Dabur Klan yang melanda Utara Selangor dan sangat-sangat besar kerana ianya membabitkan nama baik Sultan Selangor Sultan Serafuddin Idris Shah Al-Hajj Huh, lain macam cerita tuan-tuan sekalian. Jom kita bongkar. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini, sekonyong-konyong berlaku satu kontroversi yang saya cakap terus terang sebenarnya sangat-sangat dahsyat dekat Sekincan Tuan-tuan dan puan-puan iaitu kegairahan Eng Sui Lim iaitu ada Sekincan meminta Majlis Daerah Sabah Benam untuk menukarkan status lebih kurang 84 ekar tanah daripada status komersial ke status pertanian dan yang paling bestnya tuan-tuan dan puan-puan difahamkan yang Eng Sui Lim telah menjual titah sultan dalam surat-surat bilau itu sekadar untuk memahami isu ini pada peringkat awalnya jom kita tonton perbahasan dan juga soalan yang telah ditanyakan oleh Adun Sungai Panjang iaitu Ustaz Razali Syari di dalam sidang Dewan Stangor pada baru-baru ini. Jom kita tonton. Pertama, titah Sultan. Yang berkaitan dengan titah Sultan. Sungai Panjang mendapat dua surat. Rujukan NSLE Sekincan 0603 2023 6 Mac 2023 ketika menjadi ADN kawasan. Kedua, NSLK Sekincan 300524 30 Mei 2024. Surat yang sama dikopi dan diletakkan titah sultan di dalam surat ini. Berbunyi adalah merupakan titah duli yang maha mulia tuanku sultan Selangor semasa baginda mencemar duli ke Sekincan pada 22 Mei 2017. Ketika Disemak dalam laman web Majlis Daerah Sabak Bernam dan di dalam tentatif ini tidak ada pun titah Sultan. Sungai Panjang ingin bertanya, setelah enam tahun kenapa titah Sultan ini baru dikeluarkan? Adakah disorok sebagaimana Putra Jaya ataupun bagaimana? Sebentar hiasi, sekejap hiasi, sekejap ada, sekejap tiada Jadi Sungai Panjang berharap selaku esko kerajaan tempatan dan pelancongan Dapat menjawab adakah, adakah titah ini wujud ataupun tidak Kenapa? Kerana titah ini pada tahun 2017 dan se selama dalam 6 tahun ini ada perkara-perkara yang berlaku tetapi baru dikeluarkan titah pada 2023 dan diulang sebagai esko pada 2024. Sekedar untuk membolehkan kita faham cerita ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sedikit back story. Pada tahun 2015, ada seluas 84 ekar tanah dekat Sekinchan telah diberikan kelulusan oleh MMKN untuk ditukarkan statusnya dari status pertanian ke komersial di mana macam mana kita faham tuan-tuan dan puan sekalian kalau satu-satu tanah itu diletakkan sebagai status pertanian kita tak boleh buat benda lain di atasnya melainkan kerja-kerja berkaitan pertanian macam kes kincan of course lah sawah padi kan tetapi bila tanah-tanah itu ditukarkan kepada status komersial nombor satunya tanah itu boleh dibangunkan semula untuk dibuat short lot, kilang, stadium dan apa-apa saja perusahaan komersial dan juga boleh buat rumah kat atas tu dan lagi satu, nilai hartanah dekat situ of course akan meningkat berganda-ganda bila tanah-tanah tersebut dinaikkan taraf sebagai tanah komersial. Tetapi, pada 6 hari Mac tahun 2023, tiba-tiba datang satu surat oleh Adun Sekincan Eng Sui Lim yang telah memohon dan mengarahkan Majlis Daerah Sabah 6 untuk menukarkan kembali status tanah yang 84 ekar itu ke tanah pertanian. Dari komersial pergi ke tanah pertanian atas alasan konon-kononnya untuk menjaga kelestarian alam dekat Negeri Selangor ini. Tetapi, itu satu hal lah. Yang paling best, dalam surat itu, Eng Swee telah petik, ini ialah titah daripada Sultan Sangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj. Tak cukup dengan itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada 30 Mei 2004, surat yang hampir sama telah dikeluarkan. Kali ini, Eng Swee sebagai Exko Perumahan dan Pelancongan Negeri Selangor mendesak Majlis Daerah Sabah Bernam untuk menukarkan status 84 ekar tanah tersebut daripada komersial ke kawasan pertanian dan sekali lagi konsisten titah sultan yang tersebut itu telah ditunggang oleh Eng Sui Lim. Berdasarkan kepada surat-surat itu tuan-tuan dan -tuan sekalian, titah tersebut didakwa telah dikeluarkan oleh Baginda Sultan Selangor pada tahun 2017 ketika lawatan Baginda ke kawasan skincan yang tersebut itu. Tetapi dirujuk oleh Ustaz Raja dalam tentatif program tersebut tidak ada langsung satu tentatif yang menyatakan Sultan Selangor bertitah pada ketika itu. Tak ada. Sultan Selangor pada ketika itu dijadualkan datang dan melawat sahaja tetapi tidak ada sebarang upacara titah menitah dan sebagainya. Jadi, atas persoalan dan kegusaran inilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustaz Razali telah membangkitkan dua persoalan di dalam sidang Dewan Dun Selangor pada 22 Februari 2025. Soalan pertama, adakah titah ini wujud ataupun tidak? Kalau tak wujud, kenapa diada-adakan? Ini merupakan satu penipuan kata senama Sultan Syarafuddin. Tetapi sekiranya kalau wujud, mengapa Eng Sui Lim menunggu sampai enam tahun? Titah itu dilaporkan dikeluarkan pada tahun 2017. Tetapi, kan tetapi, tunggu sampai 2023 barulah hendak dilaksanakan. Kenapa tunggu sampai 6 tahun? Selepas orang-orang dekat 84 ikat tanah tu kan, pemilik tanah itu, dia dah buat macam-macam, dia dah buat EIA, dia dah buat orang kata apa, valuation, macam-macam benda lah. Dah meluangkan belanja berpuluh ribu ringgit untuk lihat status tanah tersebut, nak bina itu, nak bina ini sebagainya kan. Kenapa tunggu sampai 6 tahun, barulah dikeluarkan titah tersebut menyusahkan penduduk dekat situ yang rata-ratanya pemilik tanah itu merupakan orang-orang Cina sebangsa dengan Eng Sui Lim sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi ketika soalan ini ditanyakan lagi sekali dalam Dewan tuan-tuan dan puan-puan sekalian Eng Sui jawab apa tahu? Ha, anda tonton video ini uh, Perbahasan tempoh hari sebab uh, Sungai Panjang ingin mengingatkan uh, semua ahli dewan termasuk pembangkang dan juga kerajaan agar kita tidak suka-suka uh, ataupun senang-senang uh, uh, menggunakan titah sultan. Sebab itu Sungai Panjang bertanya kepada yang berhormat sekincan ada ataupun tiada uh, titah sultan yang dimasukkan di dalam surat tersebut. Jika uh, titah itu benar-benar wujud, Sungai Padang, Sungai Panjang cadangkan bahawa yang berhormat sekincan Uh, telah ingkar kepada titah tersebut sejak tahun 2017 setuju atau tidak setuju uh, adakah yang berhormat sekincan bersedia memohon ampun kepada keduli yang kebawah duli yang mahamulia tuanku atas keingkaran dalam mematuhi titah selama lebih 6 uh, tahun tersebut sekiranya tidak ada uh, kenapa selepas 6 tahun baru dibangkitkan uh, di dalam surat tersebut tu mohon respon terima kasih uh, yang Muhammad Sungai Panjang yang menimbulkan isu ini tapi saya nak respon satu saja dalam kita ujapan dulu yang Maham Mulia yang terkini 2025 tak ada isu berkaitan jadi saya tak nak jawab soalan inilah eh, Tanah panjang sebab masa tak ada saya, saya, saya tanya nak bagi ada ulu, atau tiada saya nak bagi ulu Hulu uh, Kelang Ulu Kelang Hulu Kelang, so, kelang inilah tanya, baru orang ada yang atau yang ada jawapan ya, yang mudah saja yang panjang yang boleh duduk panjang. CEO baru belajar. Ada atau Baru belajar, ada. belajar nak tunjukkan panjang, hero di dalam dewan yang mulia ini. Saya dah bagi tahu sungai panjang. Ini. Panjang boleh duduk. Dalam boleh 6, teruskan. Saya minta 6, 6, 6. petua speaker. Ada ke perlu saya jawab soalan 6. ini yang tidak okay, teruskan, ada dalam kita ucapkan. Uh, saya petua saya uh, Esko untuk 36, teruskan 36. dengan jawapan seterusnya. Peraturan tetap 366 36-6 Asyik uh, Tuan Tina yang bijaksana Saya Yang berhormat Kalau Suka, ulu Kelang ada peraturan Saya minta kat tangga Saya teruskan ya Terima kasih Sejak ulu pelang ha, Inilah peraturan contoh tetap. Perbahasan yang baik Daripada ulu Kelang Dia tahu cara tertibnya Peraturan tertipnya. tetap ya, 36-6 Terima kasih ya, ulu pelang Yang berhormat ya Esko Peraturan tetap Silakan Peraturan tetap 366 ah, Baca apa tu Apa ni Detail dia tentang Peraturan tetap 366 Saya bacakan dengan detail Ya 36 Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkaan jahat ke atas sesiapa ahli lain yang berhormat skincan mengeluarkan sangkaan jahat dalam dewan kepada Sungai Panjang kerana kita tahu di dalam dewan ini tidak ada seniority, tak ada baru tak ada lama, semua sama, tidak ada seniority. Jadi yang berhormat skincan minta tarik balik sangkaan baru lama dan sebagainya. Speaker, speaker. Ya. Speaker, kalau sungai panjang gunakan 36.6, saya rasa terpakai pada sungai panjang dan sungai panjang seolah-olah mengatakan sekincan derhaka pada tuanku. Ya. ya. Saya selakulah tidak tahu tuanku. So, 36.6 nak pakai pada siapa? Saya pada bertanya. sungai panjang atau pada pada sekincan? Bertanya. Faham Lali tak soalan? Obomat, ini, tak sila saya duduk. Ada sungai panjang kata, jika speaker, su itu sungai itu panjang benar. kata tadi ialah jika titah itu benar titik derhaka ha, ha, kepada kita sila duduk sungai panjang kan, tak, sungai suhaya, panjang cadangkan speaker kan? sungai, sungai panjang sila duduk cadangkan bahawa waib yang berhormat sekincan yang berhormat sungai panjang sila duduk ya bomat tahun 2017 ya bomat sila duduk sekarang ni ada peraturan tetap daripada sil sedang pula saya nak dengar peraturan tetap dari sil sedang 366 yang digunakan oleh sungai panjang tadi saya rasa terpakai apa yang sungai panjang kata pada skincan seolah-olah skincan dah terbukti dia bersalah dan minta skincan minta ampun kepada tuanku Sesangka jahat itu terpakai kepada Sengah Panjang sebut, speaker. Saya ulang balik. Bukan saya balik. apa yang, saya ni saya apa yang saya dipakai pada skincan kepada Sengah Panjang. Jika Ini dah panjang. terbalik dah speaker. Sengah Panjang terwujud. Adakah yang berhormat Sengah Panjang, saya tengah dengar daripada Seri Sedang. Sila baik, duduk baik. dulu. Saya dengar. Silakan ni. Alam perbahasan sungai panjang tadi jelas dia kata tadi ialah seolah-olah menggambarkan sekincan telah pun derhaka kepada titah tuanku dan perkataan dia sebut adalah minta kalau boleh sekincan nak minta ampun kepada tuanku jelas mengatakan seolah-olah sekincan telah pun derhaka. itu satu sangat-sangat jahat jadi kat mana yang yang kata sekincan pula kata sangat jahat kepada sungai panjang saya rasa 36.6 ini yang buat speaker terpakai kepada sungai panjang dalam perbahasan dia tadi saya nak dengar daripada ESCO, pegawai ESCO dari apa ni yang Muhammad ESCO untuk bagi respons tentang tuduhan-tuduhan tu. Saya nak bagi tahu tentang apa yang dinyatakan oleh uh, Sungai Panjang ini itu tidak ada kandungan dalam titah ucapan dalam dewan ini kita tidak boleh buang masa untuk menjawab soalan-soalan yang tidak berkaitan dari usul titah ucapan kalau usul itu berkaitan kita boleh ada teguran pada 25 ini kita perlu ini pandangan saya jadi saya minta uh, tuan timbang speaker arahkan semua duduk bagi peluang kepada saya untuk teruskan kerana masa tidak ya, mengizinkan Muhammad, adakah titah titah sultan ya, Muhammad, ada limit ya abang buat panjang saya masih dengar penjelasan daripada abang ya, Esko petua daripada saya untuk kita lah teruskan uh, perbahasan pergulungan daripada pejabat esko pada hari ini daripada pegawai esko saya minta yeah? yang berhormat sekincang tarik balik tuduhan seniority dalam dalam pejabat dewan ni tak ada seniority, eh, eh, tak ada seniority yang tu bukan tuduhan so, Tak, ada bukan out -out. Nak Kalau nak dibandingkan dengan tuduhan Bantan Okay. Teruskan Yang Berhormat Iskandar. Belum tarik saya lagi. Teruskan, saya teruskan. Saya, saya setuju dengan keputusan. Speaker. Kalau Klang, saya mana ketua saya ha. apa ni tak ada dan masalah tak ada, dengan kata-kata Iskandar tadi. Saya, nak saya jawab tentang, tentang Melanchol. Ya tentang klip Yang Berhormat Iskandar, teruskan. Saya jawab ada ke tak ada. Ha. Ada ke tak ada? Saya tak perlu jawab Tak ada benda yang tak perlu jawab. Teruskan Yang Berhormat Iskandar. Tak jawab. Cakap speaker tak boleh. Kalau ah, ah, ada ke tak ada Jawab Tak hormat ada, speaker tak, tak boleh Ingkar Arahan speaker Di sini anda dapat lihat Eng Sri bersilat tuan-tuan Dia tak nak jawab Dia tak nak memperakui Sama ada titah itu Wujud ke tak wujud Dan dia tak nak jawab Mengapakah Kalau titah itu benar wujud Kenapa tunggu sampai 6 tahun Barulah hendak dilaksanakan Barulah hendak dikeluarkan Ini persoalan terbesar Adakah berlaku penipuan dekat sini atau apa benda yang sebenarnya telah disembunyikan oleh Eng Swilim? Sebab cakap tu serang, ini membebaskan titah raja tau. Dan titah raja ini telah dipergunakan untuk meminta majlis daerah sahabat benam untuk menukarkan status tanah. Status tanah ini kalau tukar, ianya memang akan menyusahkan tuan-tuan dan Macam saya katakan tadi, pemilik-pemilik tanah yang 80 ekar tu, mereka dapat macam-macam. Yelah sejak tahun 2015 jadi tanah komersial kan. Jadi mereka ini pun dah buat macam-macam lah. Mereka dah buat bina bangunan ke, mereka cuba tu bangunkan stadium ke, mereka cuba bangunkan apa tu landing strip ke apa-apa ke, tempat-tempat komersial buat short lot apa-apa kan. Kiranya mereka dah buat macam-macam. Mereka dah panggil orang tu value tanah tu, dah buat EIA, dah buat assessment. Benda-benda ini melibatkan belanja boleh katakan beratus ribu ringgit juga kalau tidak mencacah jutaan tuan-tuan dan -tuan sekalian. Jadi bila tiba-tiba saja sulim ini dia kata prop oh kita nak minta tukar balik ke tanah pertanian kita ada titah tuanku sejak enam tahun lepas benda ini sebenarnya menyusahkan penduduk dekat situ dan menyebabkan mereka ini cukup-cukup marah hasilnya tuan-tuan dan sekalian difahamkan terdapat empat belas laporan polis telah dibuat ke atas adu sekincan berkenaan dengan hal ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian Allahuakbar memang sangat-sangat dahsyat benda ini kan merupakan satu tata kelola yang memang saya cakap terus terang tidak sepatutnya berlaku seperti ini. Tetapi saya terdengar satu cerita yang ini saya kena confirmkan betul atau tidak. Sebenarnya yang membuatkan Eng Sui Lim tiba-tiba nak menukarkan setiap tanah itu secara abruptly daripada komersial ke pertanian mungkin disebabkan beliau bengang kerana pihak pemilik-pemilik tanah itu yang hendak bangunkan tanah itu tidak mahu menggunakan kontraktor ataupun pemaju ataupun pihak yang telah dilantik oleh kerajaan negeri untuk membangunkan tanah mereka. Sebaliknya pemilik-pemilik tanah ini ialah orang Cina kan. Diorang ni kan banyak kabel dan sebagainya. Diorang pun tahu nak cari orang mana bagus, orang mana tak bagus, yang dapat murah sebagainya kan. So mereka nak guna pemaju dan juga kontraktor-kontraktor sendiri. Dan benda ini difahamkan tidak disenangi oleh Eng Swee Lim oleh kerana gagal untuk berbincang dan sebagainya. So tiba-tiba saja Eng Swee minta Malaysia Jairah Tukar balik status tanah ini, bagi ke pertanian balik, satu hapah pun tak buat. Ha, itu cerita tuan-tuan dan sekalian. Sejauh mana benda itu benar, wallahualaibisawab. Tetapi, mesti akan ada sebab. Mengapakah benda yang dah elok-elok komersial, tiba-tiba saja, pluk, tukar pergi tanah pertanian. Atas alasan nak menjaga kelas tanah alam sekitar. Eh, kawasan tu banyak lagi tanah hijau lah alasan untuk menjaga kelas jalanan kita tu merupakan alasan yang memang saya cakap terus terang sangat-sangat dangkal dan lemah terutamanya bila benda ini awal-awal lagi dah diberikan kelulusan oleh MMKN dan kena ingat tau Sekinchan tahun 2015 dengan Sekinchan tahun 2003 tetap berada di bawah kerajaan negeri yang sama iaitu kerajaan negeri Pakatan Harapan Selangor faham tak dekat situ? jadi tak timbul kata oh dulu kerajaan negeri yang lama telah buat silap dan sebagainya tak, masalah sekarang inilah benda yang sama, kerajaan yang sama, parti yang sama dan boleh katakan adunnya sama. Tetapi tengah tengok benda itu, eh, apa jadi sekarang ni kan? Ha, itu dah dia tuan-tuan dan ustaz. Jadi sekali lagi, saya ingin menjangkan persoalan daripada Ustaz Zalzali ini kepada Eng Suling. Yang pertamanya, betul atau tidak titah itu wujud? Sebab kita cakap-cakap bagian Arab, titah itu macam tak wujud. Ke dibisik bisik-bisik kat lingga. Itu yang satu. Nombor duanya, kalau titah itu wujud, kenapa kau tunggu sampai enam tahun baru nak laksanakan benda ini? Tetapi tak kira macam mana keadaan sekalipun, Dua perkara yang boleh saya katakan. Nomor satunya, ini merupakan satu taktik yang sangat-sangat busuk menjual nama Sultan Selangor berkenaan dengan satu permintaan yang saya kira tidak sepatutnya berlaku. Itu yang pertama, memburukkan nama Sultan Selangor. Yang keduanya, ini menyusahkan para pemilik tanah yang 84 ekar itu. Mereka dah buat macam-macam, telah buat letak itu data ini sampai belanja beratus ribu mungkin jutaan dan sebagainya. Tengok-tengok atas sebab-sebab tertentu, Pak tiba-tiba nak tukarkan kepada kawasan pertanian menyebabkan mereka ini memang kerugian ratusan ribu bahkan juta ringgit tuan-tuan dan puan-puan sekalian tidak sepatutnya benda itu berlaku tata kelola apa korang ni masalahnya kan tapi itulah kepada para pemilik tanah itu anda kena fikir satu perkara je lah kerajaan ini kerajaan mereka mereka boleh buat apa saja. tak kira lah macam mana keadaan sekalipun kalau mereka kata mereka nak buat mereka akan buat betul tak Sani Hamzan? eh engkau pun MP kat Selangor kan? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri belama lama ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus. Merek.